Malaysia tingkat kerjasama dengan Rusia dalam bidang pertanian. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita tengah malam sama saya Sahih Samsudin. 15 kes pokok tumbang dilaporkan sekitar ibu negara ekoran hujan lebat dan ribut petir awal malam tadi. Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Kuala Lumpur menerusi kenyataan memaklumkan pihaknya menghantar jentera terus ke lokasi sejurus menerima panggilan kecemasan. Pokok tumbang menghempap lebih 15 kenderaan dan motosikal tiang elektrik selain menghalang lalu lintas utama. Kerja-kerja mengalihkan pokok terbabit dilakukan menerusi operasi berkenaan. Tiada mangsa terlibat dalam bencana terbabit. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam APM Negeri Kedah, Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Awang Askandar Ampuan Yaakob, 56 tahun, meninggal dunia di Gunung Everest. APM Kedah menerusi laman rasmi Facebooknya berkata Alayarham meninggal dunia dalam tempoh pendakian ke puncak Everest. Kematian Alayarham disahkan Chef di Misi Pendakian Everest Tansi Dr Saleh Muhammad Nur. Menurut laporan, Alayarham bersama pasukan mendaki Malaysia dalam misi menawan puncak gunung tertinggi dunia itu sebelum mengalami masalah kesihatan. Pasukan penyelamat berusaha membawa Allahyarham turun bagi memudahkan urusan bawa pulang jenazah. Tambah baik ekosistem agensi penggalakan pelaburan IPA negara sekaligus melaksanakan penyelarasan fungsi dan peranan koridor ekonomi wilayah berkaitan pelaburan. Perkara itu dipersetujui mesyuarat Majlis Pelaburan Negara MPN. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kata inisiatif itu bagi memastikan pendekatan menyeluruh menggalakkan pelaburan negara secara lebih teratur. Jelas beliau, Malaysia perlu mengoptimumkan sumber sedia ada bagi mengatasi isu pertindihan tanggungjawab di antara IPA. Sekaligus menjamin penyampaian perkhidmatan IPA yang lebih berkesan. Penyusunan semula ekosistem IPA negara akan dimulakan dengan pelan penyelarasan fungsi dan peranan IPA secara berfasa. Mesyuarat MPN dipengerusikan Perdana Menteri buat pertama kalinya selepas diumumkan semasa pembentangan Belanjawan 2023 pada 24 Februari lalu. Jumlah pelaburan diluluskan dalam pelbagai sektor ekonomi bagi suku pertama 2023 adalah 71.4 bilion ringgit, meningkat 59.7% berbanding tempoh sama tahun lalu, merangkumi 1265 projek berpotensi menjana hampir 24,000 pekerjaan. Malaysia dan China bersetuju pertingkat kerjasama bawah inisiatif jalur dan laluan BRI khususnya dalam projek Taman Berkembar Kedua Negara ECRL dan Lembah Automotif Berteknologi Tinggi AHTV. Kedua negara juga berkongsi persefahaman dalam konsep madani serta nilai-nilai yang membawa manfaat bersama. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim menerima kunjungan hormat pengurusi jawatan kuasa tetap Kongres Rakyat Kebangsaan NPC China ke-14 Zhao Liji. Mesyuarat selama sejam di Perdana Putera itu diadakan sebagai sebahagian daripada lawatan kerja tiga hari Zao ke Malaysia sejak Khamis lalu. Dalam kenyataannya, Perdana Menteri menegaskan cadangan penubuhan tabung kewangan Asia AMF adalah selari aspirasi masa hadapan ekonomi serantau yang lebih kukuh. Malaysia merupakan negara ASEAN pertama yang dikunjungi Zao selepas menyandang jawatan pengurusi jawatan kuasa tetap Kongres Rakyat Kebangsaan NPC China ke-14. Kaum wanita akan terus diperkasa khususnya dalam sektor ekonomi, kewangan dan sosial. Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan kerajaan akan memberi komitmen dan dukungan berterusan untuk usaha tersebut. Beliau melalui Facebook rasminya berkata, menerusi pelbagai inisiatif dan program yang dirangka, beliau percaya wanita akan terus diberi peluang yang adil dan saksama untuk berjaya dalam pelbagai bidang. Beliau menghadiri majlis perasmian pembukaan edisi ke-30 Persidangan Wanita Desa Sedunia ACWW 2023 di Putrajaya. Ujar beliau, keberadaan ACWW sebagai wadah pertemuan dan wacana bagi para wanita dari pelbagai negara merupakan sumber inspirasi yang terbesar. Malah ACWW mampu bawa wanita ke tahap yang lebih tinggi dalam masyarakat. Tangani isu keterjaminan makanan, Malaysia berhasrat mempertingkat kerjasama dengan Rusia dalam bidang penyelidikan dan pembangunan produk akuakultur dan agrobioteknologi. Possible... Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Sri Muhammad Sabu berkata, ketika ini kebergantungan negara terhadap makanan import masih tinggi. Perjumpaan seterusnya, ya, kita tahu misalnya MOU akan ada tanda tangan beberapa bulan lagi, MOU antara Malaysia dengan Rusia. Dan saya juga telah mengundang Menteri Pertanian Rusia untuk datang ke Lompok menandatangani MOU, iaitu Perjanjian uh, Persepahaman antara Malaysia dan Rusia, khasnya dalam bidang pertanian hasrat itu dinyatakan dalam sesi meja bulat Malaysia Rusia Forum Kazan 2023 sesi turut disertai wakil kedua negara antaranya menteri pendidikan tinggi Datuk Seri Khalid Nordin dan Dimitri Volbak Timbalan Menteri Pembangunan Ekonomi Rusia, tahun lalu, jumlah import produk pertanian dari Rusia meningkat 13.7% kepada 1.08 bilion ringgit berbanding 95 juta ringgit direkodkan tahun sebelumnya. Manakala eksport ke negara berkenaan bagi tempoh sama naik 23.2% kepada 53 juta ringgit. Malaysia dan Rusia sepakat mewujudkan perjanjian usaha sama dalam sektor pengajian tinggi. Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata ia bagi memudahkan usaha akreditasi program-program yang ditawarkan Universiti Kedua-Dua Negara. Kesepakatan itu dicapai pada mesyuarat dua hala bersama Timbalan Menteri Sains dan Pengajian Tinggi Rusia Ariad Gatiyatov sempena Forum Kazan 2023. Dengan demikian, jika kita dapat jayakan itu melalui MQA dengan agensi kelayakan mereka, maka ia akan memudahkan proses untuk mereka menghantar lebih ramai pelajar dia belajar di Malaysia. Dan memang ini sesuatu yang juga kita tekankan kepada Rusia. Kita telah lama hantar banyak pelajar ke Rusia. Kita harap Rusia juga melihat kepada Malaysia untuk dihantar pelajar-pelajar mereka, penyelidikan mereka dan sebagainya. Beliau menyaksikan majlis menandatangani MOU antara University Teknologi Malaysia dan Institute of Biomedical Chemistry IBMC Rusia, Saint Petersburg Electrotechnical University dan Saint Petersburg HSC University. Dalam itu, ketika berucap, beliau menegaskan OIC perlu mewujudkan lebih banyak peluang untuk kolaborasi saintifik, membina kemudahan untuk menggalakkan inovasi serta meningkatkan dana dalam pendidikan dan pembangunan. Sementara itu, Datuk Seri Khalid menyatakan kesediaan Malaysia dalam membantu Republik Tatarstan membangunkan keupayaannya dalam sektor pendidikan, terutamanya dalam bidang halal serta sektor perbankan dan keuangan Islam kita mempunyai kekuatan dalam soal ni uh, di mana antara universiti kita yang utama uh, yang uh, menerajui soal halal dan juga perbankan dan sistem perbankan dan kewangan Islam adalah universiti Universiti Sains Islam Malaysia USIM dan uh, pihak uh, uh, presiden menyambut baik kerana mereka memang mau membangunkan keupayaan dalam bidang halal dan juga sektor perbankan dan kewangan Islam. Hasrat itu disuarakan Presiden Republik Tatarstan Rustam Mini Khanov, dalam sesi kunjungan hormat sempena forum Kazan kali ke-14 bertemakan Rusia dan dunia Islam. Tambah beliau, Republik itu berpotensi menjadi penghubung bagi meneroka peluang dalam sektor pendidikan tinggi di Rusia terutama membabitkan wilayah Islam. Kerajaan akan melakukan peralihan dasar sosioekonomi berasaskan pendapatan boleh belanja bersih isi rumah. Menurut Menteri Ekonomi Rafizi Ramli, ia mengatakan pendekatan berasaskan pendapatan B40, M40 dan T20 yang diguna ketika ini. ada banyak perbincangan mengenai pendekatan ini kerana dia tidak menggambarkan sepenuhnya dari segi perbandingan kemampuan dari satu isi rumah ke satu isi rumah kerana ada banyak variable lain selain daripada pendapatan semata-mata. Variable itu termasuklah berapa tanggungan anak, lokasi dan sebagainya. Ia bakal dilakukan secara berfasa dan dijangka bermula Januari 2024 dengan berpandukan data daripada pengkalan data utama. Sementara itu kerajaan akan mengumumkan langkah mempermudah dan menyebar luas penggunaan solar di kediaman domestik. Ini bagi menggalakkan lebih banyak isi rumah menggunakannya seiring keputusan kerajaan menyasarkan subsidi elektrik dikekalkan buat kumpulan B40 dan M40. Untuk mensasarkan subsidi elektrik agar subsidi elektrik dikekalkan kepada kumpulan B40 dan, B5, dan M40. Sementara kumpulan pengguna kediaman dari kumpulan T20 yang menggunakan elektrik pada kadar yang tinggi akan mula membayar pada tarif yang lebih hampir dengan harga pasaran. Tambah beliau dasar susulan akan diumum dalam masa terdekat. Ia dijangka membantu mengimbangi kesan kenaikan tarif isi rumah berpendapatan tinggi yang dianggarkan sekitar 10% dari majoriti isi rumah di Malaysia. Kementerian Komunikasi dan Digital sedia meneliti masalah capaian internet yang dihadapi oleh rakyat Sarawak. Menterinya Fahmi Fazil berkata perkara itu merupakan fokus utama dalam lawatan kerja rasmi beliau ke Bumi Kenyalang. Uh, tapi tapi utama ialah isu internet itu yang kita akan fokus uh, beberapa masalah prasarana uh, isu uh, kita ada menara-menara tapi tidak ada kuali ya uh, jadi ini antara perkara yang uh, memang kita tahu sedar dan uh, hari ini adalah untuk uh, meneliti beberapa perkara untuk segera menyelesaikan Tambah beliau, terdapat lebih 600 menara telekomunikasi diusahakan Perbadanan Ekonomi Digital Sarawak. Kurang separuh daripadanya mempunyai perkhidmatan telekomunikasi syarikat gergasi atau mobile network operator yang beroperasi. Pihaknya kini meneliti beberapa langkah segera bagi menyelesaikan masalah tersebut. Dalam lawatan sama, Fahmi Fazil turut bertemu dan berbincang dengan Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, serta Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Julaihi Narawi, bagi menangani isu capaian internet di negeri berkenaan. Pada masa sama, Jabatan Penerangan, Jabatan Sarawak juga diminta untuk terus menyantuni semua pihak berkepentingan bagi mendapatkan maklum balas terutama di kawasan pendalaman. Ini termasuk mempertingkat kerjasama dua hala dengan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun di Sarawak. Pastikan urusan haji para jemaah berjalan lancar, Lembaga Tabung Haji menetapkan petugasnya bekerja 24 jam dengan sistem penggiliran. Ia khusus menyelesaikan pelbagai isu dihadapi jemaah haji terutamanya berkaitan pasport dan visa. Ini segi yang paling penting, Elisa. nampak macam mana sukarnya dan betapa uh, committed-nya uh, warga kerja uh, Tabung Haji ini dalam menguruskan Uh, visa memastikan apa ni uh, jemaah haji eh uh, permohonan ni untuk dapatkan visa ni uh, berjalan dengan lancar. Kalau kita tengok uh, ada permohonan kita nampak macam mudah tapi bila melibatkan apa tu dua negara antara kerajaan Malaysia dan juga kerajaan Saudi di situ kita akan nampak uh, apa ni cabaran-cabaran Beliau lakukan lawatan mengejut kebangunan TH bagi meninjau proses pengurusan dokumentasi jemaah haji 1444 Hijriah. Melancarkan proses dokumentasi jemaah haji Malaysia 10 kaunter khas akan dibuka mulai Ahad ini sehingga 21 Jun. Jelas Ketua Pengarah Jabatan Imigresen Datuk Ruslin Yusof, seramai 30 anggota imigresen turut akan ditugaskan secara shift sepanjang tempoh tersebut dan pihak apa ni immigration terminal 1 akan memaklumkan membuat pelaporan daripada masuk ke masuk kepada saya untuk memastikan hasrat kita jelas kita tak mahu ada uh, hiccup di sini terutamanya dari segi sistem dan juga queue kita mahu dia selari dengan uh, pelepasan di pihak uh, immigration Saudi Arabia Tambahnya pembukaan kaunter khas di gate C17 ini adalah suatu inisiatif bagi memberi keselesaan kepada jemaah haji tanpa perlu bersesak dengan penumpang lain. Seramai 31600 jemaah haji Malaysia akan berangkat ke Arab Saudi melalui 102 penerbangan mulai Ahad ini. 700 juta ringgit diperlukan bagi menggantikan paip usang di seluruh negeri Melaka. Ia melibatkan paip usang sepanjang 1170 km yang kini berusia 40 tahun berbanding tempoh ditetapkan 25 tahun. Situasi itu menyebabkan air tidak dihasilkan, NRW semakin meningkat kita dah buat kiraan dan uh, kita perlukan dana lebih kurang 700 juta untuk penggantian paip-paip asbestos simen. Kita ganti paip baru especially dia punya main trunk lah mana paip-paip utama ni biasanya kita pakai steel pipe lah. Itu kita masih lagi menunggu keputusan daripada pihak federal untuk bekerjasama dengan pihak state untuk cadangan perancangan uh, apa penggantian paip-paip AC dia. Bacaan NRW di Melaka ketika ini mencapai 34.8% berbanding 18.5% pada 2017. Bagi menjaga kualiti air dan perkhidmatan, SAMB menubuhkan unit kawalan pintar dikenali SAMB Intelligent Command Center SICC. Pusat itu akan beroperasi 24 jam dan bertanggungjawab untuk memantau data operasi air mentah, agihan bekalan air terawat dan aduan pengguna di negeri berkenaan. Kita ada 10 item yang kita pantau setakat ini. Yang pertama sumber air mentah, yang kedua level sungai dan umpangan, yang ketiga kualiti air mentah, yang keempat uh, uh, production, pengeluaran dan uh, proses pembuatan air bersih, agihan dan uh, juga aduan dan juga kita ada aset yang melibatkan geo apa information system. Perak menyasarkan 10 bilion ringgit unjuran pendapatan diperoleh sempena tahun melawat Perak TMP 2024. Sasaran itu diletakkan hasil daripada rekod baik yang pernah dicatat pada TMP 2019 iaitu sebanyak 7.8 bilion ringgit. Menurut Exco jawatan kuasa pelancongan Loh Zyi bagi tujuan memperhebat promosi tambahan sebanyak 7 juta ringgit diperuntukkan. Kampen ini diadakan bagi melonjakkan dan merangsang semula pertumbuhan sektor pelancongan negeri Perak pasca COVID-19 dan secara tidak langsung penganjuran Tahun Melawat Perak 2024 ini merupakan showcase kepada Tahun Melawat um, Malaysia iaitu as, yang seasalnya 2025 tetapi sekarang um, kami mendapat maklumat akan ditundakan kepada 2026. 8 juta pelancong domestik dijangka kunjungi negeri berkenaan sempena tahun melawat Perak 2024. Penagih Ketum bakal menerima rawatan pemulihan sama seperti individu terbabit penyalahgunaan dadah. Ketua Pengarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK, Sutekno Ahmad Belon berkata usaha itu dilakukan menerusi rang undang-undang RUU baru yang ketika ini masih dirangka. Sebelum tahun 2020 lagi, memang kita telah bagi input kepada pihak kementerian aa, perkara, perkara yang yang kita nak nak lihatlah yang kita concern sekarang ni aa, untuk tambah baik akses kita untuk merawat pulih penagih ha, penagih contohnya macam aa, aa, akta di bawah aa, untuk ketum siapa yang menagih ketum tu kita sekarang ni tak ada akses Uh, jadi kalau uh, dengan RUU ni nanti uh, mana siapa yang ketagih ketum kita boleh senaraikan di bawah jadual dan uh, perkara tu kita boleh rawat pulih pada 15 Mei lalu menteri dalam negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution memaklumkan draft RUU itu akan dibawa ke mesyuarat jemaah menteri selain dijangka dibentangkan di parlimen tahun ini Justru, Sutekno berkata pihaknya akan terus menyalurkan maklumat untuk memantapkan RUU tersebut selain mematuhi setiap dasar yang diputuskan kerajaan Kaedah pembelajaran seiring dengan kemajuan teknologi dapat menarik minat pelajar khusus luar bandar terhadap bidang sains dan teknologi. Ke arah usaha itu, institusi pendidikan disaran menjalin kerjasama dengan pihak berkepentingan. dari segi contents, contents tu daripada contents yang normal, yang daripada konvensional, yang belajar secara secara dalam kelas dan sebagainya. Mungkin kita boleh tukarkan dalam bentuk animation. Jadi bila katakan ya, apa ni uh, uh, konten pembelajaran ini ditukarkan ke dalam bentuk apa ni apa animation jadi ini menjadikan apa ni salah satu daripada mode terbaru dan ini boleh menjadikan apa ni subjek itu disukai oleh oleh apa ni oleh oleh oleh, oleh bakal-bakal pelajar Selain itu beliau meminta ibu bapa untuk berperanan dalam memupuk minat anak-anak terhadap bidang tersebut sejak usia kecil. Ia penting kerana dengan kemajuan teknologi, anak-anak mudah terdedah dengan maklumat tidak benar sehingga mewujudkan persepsi salah terhadap bidang berkenaan. Musim panas memberi sumber rezeki kepada seorang peniaga di Kelantan apabila dia berjaya menjual 24 tan tembikai boci setiap hari. Zuhairi Hashim, 34 tahun yang membuka ke kedai di tepi jalan sejak sebulan lalu berkata dia menjual buah itu serendah 80 sen untuk grade B manakala grade A seringgit 20 sen. Saya ambil daripada ladai lagi. dari saya mari daripada ladai, saya buat turun di Gua Musen ni. Saya boleh buat harga tu. Ah, insya-Allah boleh makan belaka. Ah, rezeki gama-gama. Alhamdulillah meme gama. Meme gama sungguh ya. Okay? Meme habis jual leh dari hari sehari 24 patai sehari dengan paling-paling sikit ha uh, 20 ha uh, 12 patai sehari. Ha. Hmm. Ah. Dulu memang pelanggan takut kalau rasa dua pak setengah tu dia pun mari nak sebelah pun ada lah ni dengan tak takut dah dia ambil lah ni. Ah, sepuluh borong. Borong dah bagi beli borong. Dia pakai tak make, dia buka bonet kereta, dia pakai bubur. Tambah Zuhairi, dia berniaga bersama isteri, adik-beradik serta saudara maranya seawal pukul 8 pagi sehingga 10 malam setiap hari. Katanya selain pembelian terus di kedai, pembeli juga boleh membuat tempahan menerusi Facebook dan WhatsApp miliknya. RTM Kelantan dengan kerjasama sebuah syarikat farmasi menganjurkan sambutan Aidilfitri berkonsepkan sukan Program Gatih Lebaran 2023 itu disertai 500 peserta bagi mumpuk budaya sukan dalam kalangan lapisan masyarakat. Untuk program ini sebenarnya julur kali kita adakan bersama dengan RTM Kelantan Kelantan FN dan saya insyaAllah kalau Allah izinkan pada kita tahun-tahun mendatang -tahun kita akan buat bersama dengan RTM untuk program yang lebih besar untuk skala besar untuk rakyat negeri Kelantan saya uh, Mengharapkan program sepama ini dapat diteruskan di masa-masa akan -masa datang dengan lebih besar kerana kita tahu ramai lagi yang berminat untuk mencari dan pastinya kerjasama atau kolaborasi antara Kelantan FM dan rakan-rakan strategi ini sentiasa memberikan yang terbaiklah kepada masyarakat. Peminat sukan tanah air diminta tidak sekadar menilai pencapaian kontijen negara pada sukan si Kemboja hanya berdasarkan pencapaian pingat. Keputusan cemerlang atlet-atlet muda pada temasya itu perlu terus diberi pengiktirafan. Menteri Belia dan Sukan Hanayo akui keputusan untuk mempertaruhkan muka-muka baru pada Sukan SEA 2023 adalah percaturan tepat dan berbaloi. Yang ini yang kita kena highlight kerana atlet pertama kali menang 12 pingat emas, kali pertama yang ini yang uh, Datuk Nasir kata. Umar datang tak tahu dari mana tiba-tiba menang pingat emas. Semua orang nak tahu mana Umar ini. Okey, 12 pingat emas atlet kali pertama dan 20 perak, 46 gangsa. Jumlah pingat 78 dikutip oleh atlet yang buat penampilan kali pertama. Ada di kalangan ini 15 tahun saja. Dan ini aset masa hadapan kita. Ini pelaburan yang kita uh, maksudkan. Atlet olahraga Omar Osman Cemelang bukan sahaja merangkul pingat emas dalam acara 400 meter, malah turut mencatatkan rekod kebangsaan. Antara atlet muda lain yang menyelah adalah Lee Yi King, berusia 15 tahun yang menyumbangkan emas menerusi acara terjun dan Nur Syakirah Muksin dari pencak silat turut menyumbang emas dalam penampilan pertamanya. Sementara itu, Kementerian Belia dan Sukan KBS akan mempertimbangkan sepak takraw kembali menjadi sebahagian daripada sukan teras berdasarkan prestasi sukan itu pada sukan C 2023 baru-baru ini. Menterinya Henayu pun berkata pihaknya memerlukan sedikit masa melakukan proses penelitian terhadap kemudahan disediakan pihak kerajaan setengah adakan lebih banyak sesi taklimat umum bersama penggiat sukan itu. Skuad Sepak Takraw Kebangsaan telah menangi empat pingat perak dan empat pingat gangsa pada termasya dua tahunan yang berlangsung di Nompeng, Moja. Agenda badminton negara Datuk Lee Chong Wei belum memikirkan soal mengisi kekosongan selaku Ketua Pegawai Eksekutif CEO Akademi Badminton Malaysia ABM. Jawatan tersebut masih lagi kosong selepas penyandang sebelum ini Michelle Chai meletakkan jawatan baru-baru ini jelas Datuk Chong Wei selaku pemain yang telah mencurahkan segalanya untuk sukan itu, beliau sentiasa bersedia membantu BAM dari sudut lain bagi mencari jalan menambah baik prestasi skuad negara. Menurutnya beliau sedia membantu badan induk tersebut apabila diperlukan namun bukan sepenuh masa. Datuk Chong Wei berkata demikian sebagai mengulas pandangan pelbagai pihak bahawa kekosongan jawatan CEO ABM itu layak diisi oleh beliau. Michelle sebelum ini membuat keputusan meletakkan jawatan CEO ABM bagi mengambil tanggungjawab aksi mengecewakan skuad badminton negara pada pentas Sukan SEA si 2023 di Kemboja yang baru sahaja berakhir. Korea Selatan akan menjadi cabaran utama buat skuad rugby kebangsaan 15 sebelah pada kejohanan rugby Asia ARC 2023 pada Jun ini. Menurut jurulatih skuad kebangsaan Muhammad Farid Shazwan Abu Bakar, Malaysia perlu memanfaatkan kelebihan dimiliki menentang pasukan berkenaan. Kalau kita tengok, perlawanan itu dijadualkan pada pukul 2 petang Uh, dan keadaan semasa di Malaysia adalah panas. Jadi kami rasa kami akan cuba untuk mengambil kesempatan uh, di atas keadaan uh, semasa iaitu cuaca kita. Dengan uh, as a coaches kami membuat adaptasi kepada pemain untuk berlatih di bawah cuaca panas. Saingan tersebut dijadual berlangsung di Universiti Islam Antarabangsa UIA Selangor pada 3 Jun ini. Setelah Ushu, saya pun boleh baca berita. Saksikan saya Tan Chong Min dalam Stadium Rtm 20 dan 21 Mei ini. Paparan itu mengakhiri berita tengah malam. Saya Syahid Samsirin. Assalamualaikum, salam Malaysia Mandani.